السلام عليكم ورحمة الله وبركاته نحمده ونصلي على رسوله الكريم وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد الحمد لله segala syukur dan puji bagi Allah Subhanahu wa taala. Kalau kita nak tunggu hari raya, mana esok lusa nak raya, masa kecil-kecil lah. Bila dah dewasa, ada keluarga ni nak raya, makin risau. Semua nak kena siap. Sofa nak kena minta tukar baru, langsir nak minta tukar baru, anak-anak nak kena beli baju baru. Jadi bapak ni pening kepala. Masa kita kecil-kecil, budak-budak, bila nak raya tu kita seronok. Sebab kita tak fikir apa masalah bapak kita. Kita tahu kita nak baju baru. Kita nak di rumah kita ada masak sedap-sedap. Dan hari ini tuan-tuan yang mulia, ribuan, puluhan ribu orang akan datang. Mereka datang ke ijtimak dengan satu jazbah untuk hadir ijtimak. Setelah 27 tahun tak ada ijtimak, yang mungkin yang lebih muda dia tak rasa lagi ijtimak di Malaysia. Mungkin sebahagian daripada mereka yang sederhana, pertengahan umur, mungkin masa ijtimak dia tak ada di sini. Mungkin sedang belajar, mungkin di luar negara, mungkin di mana-mana. Dan kali ini dia berpeluang. Dan orang lama-lama, mereka ada di ijtimak 82 dulu di Terengganu. Dan kali ini membangkitkan nostalgia lama nak datang. Dan kita lihat Masya Allah, kawan-kawan lama yang telah berdoa untuk kita. Satu masa dulu mereka berdoa untuk kita dan Allah bagi hidayah kepada kita, dan hari ini kita dalam usaha. Tuan-tuan yang mulia, kita datang di sini dengan satu niat untuk berkhidmat. Khidmat ni salah satu amalan Masjid Nabawi. Nabi sallallahu alaihi wasallam berkhidmat. Sahabat-sahabat radhiyallahu anhum berkhidmat. Khidmat ni ialah satu bagai sumber untuk hidayah. Bagaimana Nabi sallallahu alaihi wasallam berkhidmat kepada Bilal beberapa malam supaya Bilal dapat rehat dan Allah bagi hidayah pada Bilal radhiyallahu anhu. Dan para sahabat sentiasa menyibukkan diri mereka dengan khidmat. Khidmat untuk agama. Khidmat untuk agama, tuan-tuan yang mulia, kita tak nampak kelebihan dia secara zahir, tak ketara, kerana semua janjinya di akhirat. Di dunia kalau kita dapat, dapat. Kalau kita nampak, nampak. Tapi sekiranya kita ikhlas kerana Allah, pasti kita akan dapat ganjaran dan kelebihannya di akhirat. Dalam semua amal, khususnya orang khidmat, satu, kita kena betulkan niat kita semata-mata untuk mencari keredaan Allah. Bukan nama, bukan pangkat, bukan kehormatan, semata-mata untuk meredakan Allah, supaya Allah Subhanahu wa taala beri sifat pada kita. Kita jangan anggap bahawa kita berkhidmat bahawa orang perlu kepada kita. Siapa pun tak perlu pada kita, tuan-tuan yang mulia. Sebenarnya kita khidmat kerana kita perlu kepada khidmat. Kita yang berhajat. Kita yang berhajat kepada limpah kurnia Allah. Kita yang berhajat kepada rahmat Allah. Kita yang berhajat kepada keredaan Allah. Sebab tu kita dalam khidmat.
Satu, orang berkhidmat dengan rasa dia perlu kepada khidmat. Satu orang khidmat dengan rasa orang lain perlu kepada khidmat. Tindakan mereka akan berbeza langit dengan bumi. Orang yang datang khidmat dengan perasaan dia berhajat kepada khidmat, dia akan berkhidmat dengan rendah diri. Kalau orang yang dia khidmat marah dia, mempersoalkan dia punya servis khidmat dia, dia akan terima dengan ucapan, saya minta maaf, kekurangan kami, kesilapan kami, salah kami. Tapi satu orang yang dia berkhidmat dengan anggapan orang lain berhajat, dia tidak akan mampu menerima apa-apa teguran pun. Dia akan kata, hampa tak tahu, kamu tak tahu, tuan tak tahu, kami dah 4 bulan duduk sini, kami dah 2 bulan duduk sini, kami malam-malam kami tak tidur, tuan apa tahu? Jadi tuan-tuan yang mulia, beza. Oleh sebab itu Maulana Asyraf Ali Thanwi rahmatullahi alaih, dia kadang-kadang ada makanan tak habis, kenuri bawa pergi ke madrasah dia. Dia begitu marah, dia cukup marah perbuatan macam ni. Dia kata, kamu bawa benda yang kamu rasa kami berhajat. Bila makanan tak habis, tak berhajat lah. Kamu bagi dengan anggapan kami berhajat. Kami tak berhajat. Sebab mereka ni pelajar-pelajarnya ialah tetamu Allah dan tetamu Rasul. Kami tak hajat pada makanan tuan. Jadi orang yang bagi dengan perasaan kita berhajat dan kita terima, dia beri dengan perasaan dia nampak dia mulia dan kita hina. Sebab tu sekali-kali dia tak terima. Kalau betul-betul berhajat, orang yang berhajat ni, dia kenuri pukul 11 pagi tu, sebelum orang makan, dia ambil satu periuk kecil pun tak apa, dia hantar bagi, kita terima. Sebab dia rasa dia berhajat. Walaupun sikit, tapi dia rasa dia berhajat, dia nak infak, dan dia akan bagi dengan perasaan bahawa kita mulia, dia hina. Agama dia terbina. Agama dia terbina. Sekiranya tidak, tuan-tuan yang mulia, kalau kita khidmat dengan anggapan bahawa mereka berhajat, mereka berhajat kepada khidmat kita, agama kita rosak, tuan-tuan yang mulia. Agama kita rosak, agama kita tak terbina. Dan kita datang ini maksud satu dunia kita buat usaha dakwah, bukan untuk nama, bukan untuk kemasyhuran, bukan untuk pujian, tapi bagaimana agama yang sempurna datang dalam kehidupan kita. Agama yang sempurna datang dalam kehidupan kita. Di khidmat ni lah satu cara datangnya agama dalam kehidupan kita, datangnya sifat dalam kehidupan kita. Tapi bila kita berkhidmat dengan satu jazbah, satu semangat bahawa saya berhajat kepada khidmat, siapa orang lain tak berhajat kepada khidmat saya. Jadi kalaulah kita ni berhajat, kita pergi meminang contohnya, nampak bapa perempuan tu dia keras sikit, ni kita ni cakap kita, rayu kita lain-lain daripada orang yang nak kat kita. Kita pergi rumah dia tapi dia nak kat kita, lain sikit. Ni kita yang nak, kita nak anak dia, anak dia pun tak apa suka dengan kita, pak dia pun tak apa nak suka dengan kita, tapi kita ni dah macam mana, dah ternampak kot, terpandang. Kita akan pujuk. Begitulah tuan-tuan yang mulia, semua yang datang ni kita yang berhajat kepada mereka, kita pujuklah mereka, kita sabarlah dengan segala kerenah mereka. Dengan sebab mereka, kita ada khidmat, kita ada kerja. Kalau semua ni tak ada, kalau mereka tak ada, kerja kita pun tak ada. Nak khidmat siapa orang tak ada. Mereka datang tu adalah rahmat untuk kita. Cikgu dengan murid, cikgu kata dia cikgu, ustaz kata dia ustaz. Tapi kalau tak ada murid, dia nak ajak siapa? Nak ajak bangku, nak ajak kerusi, tak ada guna. Jadi sekarang ustaz tu jadi ustaz sebab ada murid. Kita ni jadi khadim sebab ada makhdum.
Kita jadi khadim sebab ada orang yang datang untuk kita khidmat. Kalau tidak ada orang datang untuk kita, kita tak ada kerja. Kita nak khidmat siapa? Tak ada khidmat. Bermakna mereka datang tu rahmat untuk kita. Mereka telah beri peluang kepada kita untuk khidmat. Kalau mereka tak ada, kita tak ada peluang untuk khidmat. Oleh sebab tu tuan-tuan yang mulia, mereka lebih mulia daripada kita. Dengan sebab mereka, Allah bagi taufik kepada kita dan peluang kepada kita untuk berkhidmat. Oleh sebab tu tuan-tuan yang mulia, sekiranya kita betulkan niat kita untuk khidmat, insya-Allah Allah akan bagi sifat pada kita. Allah akan beri agama pada kita. Tetapi sebaliknya, sifat lain yang akan datang dalam diri kita. Walaupun kita khidmat cuci tandas, bukan tawaduk yang datang, kibir yang datang. Aku cuci tandas. Mana aku cuci tandas? Aku ni besar. Aku ni besar cuci tandas. Hebat ni. Hampa tak boleh. Kamu tak boleh. Tonton tak boleh. Aku boleh. Hebat juga aku. Dengan cuci tandas pun bukan sifat tawaduk yang datang, tapi sifat kibir yang akan datang sekian niat kita salah. Tonton yang mulia, kata Maulana Zakaria rahmatullahi alaih dalam kitabnya Ummul Amrad, ibu segala penyakit, yang beliau terangkan mengenai sifat-sifat kibir. Kita buat sesuatu amal, kita kena anggap ini adalah limpah kurnia bagi Allah, dan sebenarnya kita bukan ahli. Bukan kita ni, saya ni sepatutnya boleh bayan ke ijtimak, tapi saya khidmat basuh talam. Jadi kata Maulana Zakaria rahmatullahi alaih, ini pun kibir. Sebab apa? Sebab dia merasai diri dia tu layak untuk bayan ijtimak, tapi dia ni tawaduk punya pasal dia basuh talam. Makna dalam hati dia, aku ni besar, tapi tawaduk punya pasal aku duduk khidmat basuh talam. Ini pun kata Maulana rahmatullahi alaih, ini pun kibir. Bahkan kita punya fikir macam mana tuan-tuan yang mulia, aku ni layak untuk cuci tandas, alhamdulillah Allah bagi peluang cuci talam. Baru fikir yang betul. Fikir yang betul bahawa kita ni tempat kita di bawah, dan Allah bagi limpah kurnia kepada kita duduk tempat atas sikit. Alhamdulillah Allah bagi kita duduk khitah nombor 14. Panas. Kita bukan kata aku sebenarnya boleh duduk dalam khemah elders. Aku orang lama. Duduk khemah elders, duduk mesyuarat dengan elders. Tapi tak apalah tawaduk. Aku duduk khitah 14. Tak ta'amu. Panas matahari satu, panas ta'am satu. Dua punya panas. Bukan tuan. Kita ni layak tidur atas jalan je. Alhamdulillah Allah bagi kita duduk. Ada naungan sikit syukur. Ya Allah. Ini baru fikir yang betul. Tapi kalau kita fikir kita layak untuk satu tempat yang tinggi, tapi tawaduknya pasal keturun rendah sikit, ini pun Maulana kata kibir. Sebab dia rasa dia besar. Rasa diri seseorang rasa dia besar itulah, itulah kibir. Itulah kibir. Bahkan kita kena rasa kita ni lebih layak tempat yang paling rendah lagi. Allah bagi kemuliaan pada kita untuk buat benda yang tinggi sikit yang kita bukan ahli untuk buat. Sebab tu tuan-tuan yang mulia, kita kena buat, kita kena lihat hati kita. Hati kita macam mana? Bukan masalah tangan, kaki kita tuan-tuan yang mulia. Hati kita. Macam mana hati kita fikir? Macam mana kita fikir? Ini akan memberi pengaruh kepada amalan dan tindakan kita. 5 hari tuan-tuan yang mulia, ada kawan-kawan kita daripada 1 hari bulan 4. Mereka akan duduk sini sampai 31 hari bulan 7. 4 bulan cukup duduk sini. Masya Allah, kita datang seminggu, mungkin sebulan. Kita tak dapat nak bandingkan pengorbanan yang mereka buat. Daripada mereka datang, Masya Allah, muka berseri-seri. Hari ni orang pun silap. Orang pun silap. Jumpa mereka cakap Urdu. Jumpa mereka, kadang kawan-kawan kita daripada Bangladesh, jumpa mereka cakap Bangla. Silap. Bertukar kulit. Kita Masya Allah tak ada apa, tak berubah tak mana. Ini tuan-tuan yang mulia, ini satu pengorbanan. Dan kelebihan dia Masya Allah,
Semalam saya baca hayat sahabah di masjid sana. Uqbah bin Amir radhiyallahu anhu, dia datang dengan 12 orang jemaah dia. Dia 13. Dia datang dan mereka minta siapa boleh sedia untuk tengok unta-unta, kuda bagi makan. Mereka, kalau kamu sedia, saya sedia buat. Jadi mereka, tak apalah, dia buat. Tapi dia kata dengan satu syarat. Dengan satu syarat. Bahawa nanti bila kamu keluar, kamu jaga aku punya tunggangan, aku nak jumpa Nabi. Dia jumpa Nabi. Mereka kata, kami dah tanya dah, tak payah, jom balik lah. Dia kata, saya datang jauh ni. Takkanlah sampai depan pintu Nabi, tak masuk jumpa Nabi. Dia masuk, dia jumpa Nabi, dia minta, ya wahai Rasulullah, doakan untuk saya supaya Allah bagi kefahaman kepada agama kepada saya dan ajarkan saya ilmu agama. Dia kata, Nabi kata, ulang balik apa kamu minta. Dia ulang balik perkataan dia. Nabi kata, okay, baik, soalan ni, permintaan ni, salah satu pun daripada kawan-kawan kamu tak minta, kamu jadi amir mereka, dan orang yang datang kepada kaum kamu, kamu jadi amir. Berkat khidmat tuan-tuan yang mulia, Allah muliakan dia. Man tawadha'a lillahi rafa'ahu Allah. Barang siapa yang merendah diri kerana Allah, Allah akan angkat dia. Satu lagi riwayat, satu sahabat, dia, kawan-kawan dia datang kepada rombongan Nabi, minta dia jaga unta. Dia jaga, tapi dia 2-3 hari dia duduk jaga unta. Dia rasa, ya aku ni rasanya rugilah, datang tak dapat. Orang dengar bayar dengan tawajuh, kita kena khidmat, kena jaga parking, jaga security, kena masak, tak dapat dengar bayar, rugi. Dia pun fikir macam kita juga, dia fikir rugi. Dia datang ke majlis Nabi, duduk depan Nabi. Kemudian dia dengar, semasa sebelum Nabi datang, dia orang muzakarah apa yang Nabi cakap semalam. Satu sahabat kata, bahawa semalam Nabi bersabda, satu orang yang berwuduk dengan sempurna, berwuduk dengan sempurna dan datang sembahyang, Allah Subhanahu wa taala akan ampun dia. Dia akan keluar daripada dosa-dosa dia, ka yaumin waladathu ummu, hari macam mana dia dilahirkan oleh mak dia. Bersih cuci. Keluar ke mana ada dosa apa? Bersih cuci. Setelah satu orang berwuduk datang sembahyang, dia begitu takjub dengan kelebihan ni. Umar ada sebelah. Dia kata, kalau kamu dengar yang semalam, lagi takjub. Dia kata, tolong ulang apa Nabi kata. Dia kata, Nabi SAW bersabda, satu orang yang mati tidak menyengutukan Allah Subhanahu wa taala, tidak menyengutukan Allah, Allah Subhanahu wa taala akan masukkan dia ke dalam syurga daripada mana-mana pintu yang dia suka. Dan syurga ada 8 pintu. Lepas ulang sabda-sabda Nabi, dia pun ingat. Kemudian tak lama lepas tu Nabi keluar, dia duduk depan Nabi. Nabi beralih kat dia, beralih, berpaling daripada dia 3 kali. Nabi, dia duduk depan, Nabi pusing, Nabi tak mau tengok dia. Kemudian kali keempat dia kata, wahai Rasulullah, mengapa? Dia kata, seorang ke baik, ramai ke baik? Dan terus dia faham bahawa semasa dia duduk khidmat, 12 orang boleh datang duduk majlis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Tapi bila dia datang seorang, 12 orang semua tak boleh datang, kena tengok unta masing-masing. Lepas tu dia dengar, terus dia keluar, dia pergi jaga unta. Kawan-kawan dia 12 orang mai dengar majlis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jadi tuan-tuan, mungkin kalau tuan-tuan tidak berada di khidmat tuan-tuan, semua orang nak kena fikir, tiap-tiap khitah, tiap-tiap jemaah masjid, dia kena fikir nak masak untuk makanan jemaah masjid dia. Tiap-tiap orang untuk tandas, dia kena fikir untuk tandas dia. Tiap-tiap orang parking kena fikir untuk kenderaan dia. Tiap-tiap orang yang nak uruskan tempat wuduk, kena fikirkan untuk wuduk dia. Tapi dengan adanya tuan-tuan, mereka semua dapat duduk dalam amal ijtima'i dengan rasa tenang, dengan rasa selesa. Mereka tahu waktu makan, insyaAllah makanan ada, walaupun kena beli. Tuan-tuan yang mulia, dia barang percuma ni, satu dunia tidak ada benda yang orang tak suka. Semua orang suka. Semua orang suka. Muft, Muft Kamal, semua orang suka.
benda free. Ini tuan-tuan yang mulia, bila kita buat benda yang tak suka ni, ni lawan nafsu. Lawan nafsu ni dia dapat pahala. Nak tarbiyah hati kita. Sebab kita punya jazbah nak bagi. Kita punya jazbah mesti ada sifat nak bagi. Bukan nak terima. Tak ada langsung jazbah dalam hati kita nak terima. Kita punya jazbah kena nak bagi. Sepatutnya bila kita dengar kata RM10 tu, kita nak kata awak murah sangat. Sebab makan 5 orang baru RM2 sekali makan. Pergi kat luar tu tak dapat RM2 sekali makan. Jadi kita tak boleh tengok 10, kita kena tengok. Kalau kita 5 orang seorang RM2 je, sehari RM6 makan. Tak mahal tuan. Tapi oleh kerana kita ni sebab nak keluar, RM2 pun kita nampak macam mahal. Tapi benda lain yang kita buat tuan, benda lain yang kita buat untuk dunia kita, pernah kita rasa mahal? Tak pernah kita rasa mahal. Yang hak puluh-puluh ribu, ratus ribu. Bayangkan tuan-tuan yang mulia, kita ada satu benda, kita katalah 30 ribu. Kita tolak hak 30 ribu, kita ambil hak 100 ribu. Pun kita kata tak mahal. Okey. Sebab apa? Sebab dalam hati kita ada keyakinan terhadap benda-benda tersebut. Sepatutnya kita kena ada yakin atas benda akhirat ni lebih daripada tu. Oleh sebab tu kalau kita lihat kehidupan para sahabat, kita tak mampu nak faham. Kalau Abu Talhah radhiyallahu anhu dengar turun ayat lan tanalu birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun, dia dengar sekali-kali kamu tidak akan mencapai derajat kebajikan yang sempurna sehingga kamu belanjakan apa yang paling kamu sayang. Dia boleh fikir benda yang paling sayang dan dia buat betul-betul, bukan mengada-ngada, bukan buat-buat, betul-betul daripada keikhlasan hati dia. Wahai Rasulullah, berkata yang paling saya sayang bayi ruha, tuan belanjakanlah di jalan Allah Subhanahu Wa Taala. Dia boleh buat dengan bersahaja, dengan bersahaja. Kalau semayang dengan sebab tengok pokok yang rendang, pokok yang subur, yang lebat daunnya begitu banyak, sehat, burung tak boleh keluar, terlalu tebal daun-daun yang subur menyebabkan terlalai daripada 2 rakaat sembahyang. Pun sembahyang sunat, sembahyang dalam kebun. Sahabat bukan sembahyang dalam kebun, sembahyang fardu. Sembahyang fardu semua sembahyang kat masjid ke, kat surau ke, sembahyang berjemaah. Sembahyang dalam kebun seorang-seorang ni sembahyang sunat je, mungkin duha. Sembahyang sunat. Itu pun menyebabkan wahai Rasulullah, ladang ni telah menyebabkan aku terganggu dalam, saya terganggu dalam amalan saya. Belanjakanlah di jalan Allah Subhanahu Wa Taala. Perkara biasa, hari-hari punya cerita. Datang duit puluhan ribu, ratusan ribu. Satu hari, dua hari, selesai. Belanja di jalan Allah Subhanahu Wa Taala, perkara biasa tuan-tuan yang mulia. Jazbah untuk beri begitu banyak dibandingkan jazbah untuk ambil. Jadi jazbah tersebutlah kita kena wujudkan. Tapi kalau orang komplain kita, kita kena khidmat ta'am ke, serve ta'am ke, kita senyum je. Masya Allah, senyum ni sedekah. Senyum, sedekah. Dia, apa-apa dia kita senyum, minta maaf. Minta maaf tuan, kekurangan kita, kelemahan kita. Mas, insya Allah. Sekiranya, kita menyempurnakan perkara-perkara ni tuan-tuan. Insya Allah, insya Allah. Kita pun tak tension, kerja kita pun selesai, dan orang-orang yang datang juga akan rasa mereka terlayan. Mereka terlayan. Semua kejayaan tuan-tuan yang mulia, macam-macam syubah yang ada di sini, kita ni bukan satu. Kita ni lah kumpul sama-sama, kita jadi satu. Orang mukmin ni kebunian wahid. Yastu ba'aduhum ba'allah. Mereka macam satu bangunan, yang sebahagiannya mengukuhkan sebahagian yang lain. Semua tiap-tiap syubah ni ada kepentingan dia dengan semua ni lah. Dan berjayanya ijtima'. Berjayanya ijtima'. Jadi Allah Subhanahu Wa Taala terima kita. Kita dah buat tempat-tempat ni orang tak tanya pun. Khidmat yang kita buat ni, tempat-tempat orang tak tanya pun kita. Ha, kalau kita dapat earring elders ke, orang tanya, tu siapa tu? Sebelah elders tu. Orang tanya juga, tu siapa? Ha? Khidmat elders tu. Kita ni siapa pun orang tak tanya tuan? Siapa pun orang tak tanya? Dan semoga Allah Subhanahu Wa Taala lihat kita lebih lagi. Ha, dia kalau orang nak ambil madu ni, silat-silat hari bulan, dia kena sengat dengan lebah. Kita tak apa, kita buat kerja yang bawah ni, potong rumput ni, dia tak ada, tak bahaya mana. Dia mudah, tak bahaya. InsyaAllah. Ha, tak ada siapa yang nak tanya hal kita, tak ada siapa nak tanya nama kita. Ha, oleh sebab tu tuan-tuan yang mulia, Allah letak kita ni, dah memang, walaupun kita bukan ahli untuk
kerja tersebut, kita lebih bawah lagi yang kita boleh. Tapi apa yang Allah buat, kita buat dengan sungguh-sungguh. Khidmat ni dia satu sifat jazbah yang datang daripada dalam kita. Dia bukan boleh buat-buat. Jadi kita kena wujudkan sifat tersebut, kerja sungguh-sungguh. Kita buat yang terbaik. Yang terbaik. Dan juga di syu'bah mana yang tuan-tuan ada. Syu'bah mana yang tuan-tuan ada. Tuan-tuan kena taat pada amir tuan-tuan. Taat pada amir tuan-tuan. Tuan-tuan tak boleh nanti misalnya tuan security. Amir tuan telah putus untuk jaga satu point. Tiba-tiba datang orang parking pula. Kami tak cukup orang lah. Parking tu kereta jam kat sana. Okey, kita nak 5 orang. Syura tempat kita pula. Ataupun amir sub kita punya mahalah pula. Ah, tak apa. Baik Haji, kita pun pergi. Tinggal sini. Macam tu tak boleh. Kalau dia perlukan kita, kita tuan minta maaf tuan. Tuan kena jumpa amir saya. Tuan kena jumpa amir saya. Biar dia jumpa amir, amir akan beri baik kamu yang duk jaga tempat sini boleh ikut tuan haji ni pergi buat khidmat untuk parking. Kalau tidak tuan-tuan yang mulia, kerja kita tak jadi. Kerja kita tak jadi. Orang sana tarik orang sana, orang sini. Sini tengok tak cukup, dia tarik orang sana pula. Kerja tu takkan habis. Orang parking dia tarik kita 5 orang. Orang security dia tarik 5 orang, orang parking. Hak security selesai, parking masalah. Orang parking pula dia tarik orang ta'am. Orang ta'am pergi buat yang bahagian parking, bahagian security. Security selesai, ta'am masalah. Orang ta'am tak cukup, tarik orang hidangan pula. Hidangan pergi. Jadi benda ni masalah takkan habis. Tuan-tuan jangan anggap tuan-tuan pergi itu masalah selesai. Bahkan masalah tu akan berlarutan, menyebabkan efek dalam semua khitah kita. Semua kita punya ijtimak kita. Dia apabila tuan buat keputusan amir, masalah tu akan selesai kat situ je. Dia hantar orang, dia ganti tempat situ. Tak ada lah. Dia tak akan menular. Kalau tidak, dia akan menular satu demi satu, satu demi satu. Semua syu'bah dalam ini akan terganggu. Last kali tak ada. Okey, ambil orang khidmat foreign. Foreign pula masalah, ambil khidmat elders. Elders nak cari mana? Dah telefon Haji Zaid. Kami khidmat elders tak cukup. Ini semua benda ni tak akan habis. Oleh sebab tu tuan-tuan yang mulia, tuan hanya taat satu orang je, amir tuan-tuan. Siapa datang pun, tuan kena minta jumpa amir. Begitu juga orang datang. Orang mungkin orang baru, nak tanya kita, nak interview kita. Kita pun rasa seronok tengok TV 3 mai. Mungkinlah muka aku ni masuk TV. Muka aku masuk TV. Jadilah. Mungkin kalau orang satu Malaysia tak kenal pun, paling orang kampung aku kenal. Kira ada juga lah nama tu. Esok member jumpa ada juga sembang kat kedai kopi. Nampak muka hang semalam kat TV. Kira dia syok lah juga hati. Ini pun tuan-tuan yang mulia. Ini pun dunia masuk lah hati kita. Kalau dia datang, tuan-tuan kata saya tak tahu, saya tak dapat nak jawab apa, tuan jumpa amir sahab saya. Amir sahab akan jawab. Orang main tengok ni khaymah besar-besar ni. Tuan ni macam mana ya. Kita pun mula jawab. Kita jangan kata, saya tak tahu. Tuan tanya Amir Sab saya. Amir Sab pun dia bukan, dia bahagian tandas. Mana dia tahu khaymah? Saya pun tak tahu. Tuan tanya yang Amir Sab saya. Ini semua ada Amir Sab, Amir Sab, Amir Sab, Amir Sab. Nanti kita hantar pergi Amir Sab. Kita jangan banyak cakap tuan-tuan. Kita tak tahu. Nanti kadang kita jawab salah. Kita jawab salah. Pergi sana. Dia untuk dia datang kat khaymah. Dia tanya pasal tandas. Kita jawab pasal tandas. Kita duduk khaymah. Kita jawab pasal tandas. Nanti dia tanya orang tandas pasal khaymah. Dia cakap pasal khaymah. Nanti dia kumpul-kumpul tengok macam mana. Cakap semua tak kena. Oleh sebab tu tuan-tuan yang mulia, cara yang selamat, tuan kata jumpa amir sahab saya tak tahu. Saya khidmat je. Kalau boleh tuan cakap pasal agama, sediakan dia untuk keluar 4 bulan, keluar 40 hari, keluar 3 hari. Itu tuan cakap, Masya Allah, kebesaran Allah subhanahu wa ta'ala. Lain tuan kata jumpa amir sahab saya tak tahu. Boleh tuan-tuan insya Allah. Baik. Dah sampai. Jadi kita, ya boleh aku. Masya Allah. Jadi tuan-tuan pun banyak kerja tuan-tuan nak buat. Tuan-tuan akan dipecah ikut khidmat masing-masing. Dan untuk amir tuan-tuan untuk muzakarah, insya Allah cikgu akan kendalikan untuk pecah halqah tuan-tuan. Masya Allah.